3 better? 245. It will be even better if we don't have any extra class. We will have that extra class about 245 or 3, and I will give you your assignment on Friday as well. Okay? Kalau kamu pergi download kat Google kat campsite, dah ada dah sebenarnya. Kalau kamu perasan kat campsite tu dia dah ada dah, tapi I will brief you through a bit. Okay, for the assignment, your 15% assignment. That will be about this topic, your topic 4. Okay, talking about your isomerism, we have discussed a little on Monday the other day. Okay, talking about what is isomerism. Just a kind reminder again, your isomerism will have the same molecular formula. Dia kena ada bilangan atom, molecule yang sama. Okay, same number of atom. Tapi apa yang berbeza kat sini adalah your arrangement. Your arrangement must be different. Kita ada susunan yang berbeza. Okay, so we are going to talk about your isomerism today. So, isomerism ada dua jenis, constitutional dengan stereo, seperti yang saya cakap hari Isnin. That is more on your 2D, kita lukis-lukis, kita akan nampak. Stereo adalah 3D. So, I'll show you the 3D lah. How do we show the 3D on your paper? Yang tu yang kamu kena belajar. Okay? So, chain isomer, positional isomer, functional group isomer. Ada soalan dalam tutorial yang nak saya bincang? Which molecular formula yang nak saya bincang? Anyone? Satu mana Anis? E. C4H9Cl. Okay, we'll try that. Alright, along the way bila saya bincang soalan yang kawan kamu cakap tadi, saya rasa Amira buka mic juga. Amira, soalan mana? Soalan D. Soalan D. So kita bincang dua ni. Kita akan bincang D dengan E. Along the way bila saya bincang juga, saya akan brief juga jenis soalan yang boleh wujud. Okay, isomer biasanya dia boleh keluar 3 different type of question. Dia boleh tanya macam mana. The first one adalah macam soalan satu kita. Dia tak bagi apa, you are the one that draw the pair. You are the one that draw the pair. So let's start off with the C4H9Cl that Anis said. So C4H9Cl, obviously that is your haloalkane. Due to the presence of your Cl, halogen. We know that is your haloalkane. Okay. So first and foremost, untuk soalan jenis pertama, they give you nothing. They only give you the molecular formula. Alright, they only give you the molecular formula and you draw both of the isomer. You draw the pair. Kamu yang decide. So kalau saya yang decide, saya akan mula dengan senang. Dua cara, if you are already very good, you can straight away write everything in the condensed format. If you are comfortable, you need to practice and you will get comfortable with this. Okay? At this beginning, kita baru belajar jam ketiga. So kalau kamu tak boleh buat yang ni, oh sorry, C4. Okay, sorry, C4. C4, CH2, Cl. Alright. So, if you are not comfortable with this, then for the chain isomer, kamu boleh lukis ataupun bila kamu lukis lah, not only for chain isomer. Kamu boleh lukis bentuk ni. You can keep it in this way. Boleh lukis dulu bentuk ni, bagi selesa dulu, bagi nampak dulu, then we make it better. Okay? Since you are having 4 carbon, C4H9Cl, I just simply put a number down. Alright, saya letak nombor. I have 1 more carbon. Where can I put the 1 more carbon? Alias say 2. Alias say 2. Boleh tak Miss Wong letak kat 3? Why not? Sebab dia sama dengan atas. Sebab dia akan jadi sama panjang balik. Bila kita nak letak cabang, alright, yang ni saya nak ingatkan. Bila kita nak letak cabang, you have 1 extra carbon, you have 1 more carbon that you need to arrange in. So, carbon yang lebih tu kamu nak letak sebagai cabang. Cabang tak boleh letak di carbon tepi. Kiri kanan. Carbon hujung tak boleh pegang cabang. Ingat yang tu. Carbon hujung tak boleh pegang cabang. Alright, the last carbon on the left, right will never be the one that taking the branch. So in this case, since you only have 3 carbon, the only chain isomer that possible in here
is you put your branch on the center. Then you put in the hydrogen. Kalau kamu tak selesa, then you put in your hydrogen. Kita letaklah hydrogen bagi cukup 4 ikatan. Yang ni bagi cukup 4, kena ada 2 lagi. Yang ni bagi cukup 4, kena ada 3 lagi. So I am happy for you to draw this way. Okay? If you are not comfortable dengan, oh, saya boleh lukis terus macam ni sebab saya dah nampak. Sebab saya pandai. Saya boleh lukis terus. Alright? But if you cannot do it or if you are not confident of doing it, jangan buat terus. Lukis dulu. Dan kita top up hydrogen. And like I always say, carbon, I believe you kamu kira. Kira hydrogen. Make sure hydrogen cukup 9. 3, 2, 5, 7, 9. 3, 6, 8, 9. Make sure kira hydrogen. That is the one that you should count for. And I hope you can see that is your chain isomer. Rantai 4 karbon berubah jadi rantai 3 karbon dan 1 cabang. So that is your chain isomer where the position remain the same. Alright? The position remain the same. The functional group remain the same. But the rantai berubah. Make sense? Okay. For the positional isomer, ini adalah jenis pertama. First type of question. First type of question, they ask you to give a pair of chain isomer. So kamu pun lukislah dua-dua dia tak bagi. Betul? Dua-dua dia tak bagi, kamu yang lukis dua-dua tu. Okay. Another type of question if dia dah bagi dah. Give, alright, the positional pair, give the positional isomer for structure below. Dia ada, we know that isomer always sepasang. Betul? Isomer always in a pair. Tapi the second type of question, dia dah bagi salah satu tu. Dia dah bagi tahu, okay, the structure below, let's say I'm using this. Okay, let's say I'm using this. The question saying that this is the structure below. Okay, this is the question. So you need to give the answer is the positional isomer untuk pacik ni. Alright, you need to give the positional isomer untuk soalan di atas. Faham maksud saya? So for this type of question, you will be restricted. Kamu akan ada restriction sebab kamu hanya boleh bagi jawapan based on siapa soalan bagi. Make sense? So over here, bila kita kata positional isomer, as we all agree, positional isomer, position sahaja ubah. I told you yesterday, I think I did I? I think I did, right? Positional ubah, tapi rantai dengan functional group remain the same. So in this case, rantai saya 3 karbon. So my chain will remain the same. Okay? CH3 cabang. Satu orang je boleh pegang cabang. So dia duduk kat sana tak boleh berubah. Okay? And what is changing the position of the Cl? From the carbon number 1, saya carbon number 1, kita boleh gerakkan dia ke carbon number 2. So your Cl is changing to the center. Nampak? Okay. And then you complete the hydrogen as always. CH3 sebab tak cukup 3 lagi. CH3 sebab tak cukup 3 lagi. And check the hydrogen as always. 3, 3, 3, 9. And this is your positional isomer sebab Cl berubah tempat 1 ke 2. But the type of question is different. Nampak tak? The type of question is different. Sepasang, dia dah bagi 1. Dia dah bagi 1 dah. So kerja kamu kena cari seorang lagi based on apa yang dia bagi. Dengan kata lain, kamu tak boleh lukis suka hati hang. Itu bahasa lain dia. Hang kena jawab soalan. Okay? You cannot give any structure that you like. Your structure, your answer must be based on what is given. Make sense? Okay, 2 type of question. Ada 3 lagi. Alright, ada 1 more. So next, the functional group isomer. I think the problem yang Anis tanya kat sini adalah functional group isomer. Betul? Ada atau tak ada? Functional group isomer is only limited for this 4 pairs only. Functional group isomer hanya untuk 8
8 kumpulan ini sahaja, 4 pasangan sahaja. Okay, anything other than this 8 functional group ataupun the 8 homologous series, kita takkan ada functional group yang lain. Dengan kata lain, for this question, no functional group isomer. Alright, there will be no functional group isomer for this question. Tak ada, memang tak ada, takkan ada. Okay, boleh. Okay, so kita move on sikit, kita buat yang lebih kurang sama. Wait, where am I? Okay, malah benda ni buang. Saya nak bincang soalan D. Antara soalan yang saya nak bincang juga sebenarnya. Okay, kamu mula dengan aldehyde ke ketone? Okay, soalan Amira, C5H10O. I want to remind you again, C5H10O means it's a CnH2nO. CnH2n only means there will be the presence of double bond. That means your oxygen is a double bond O. Berbeza dengan soalan C kamu, kalau kamu ada C5H12O, that means it's your CnH2n plus 2O. Betul? That is all your single bond. Ni cara paling senang nak tengok. Okay, that will be your single bond. That means your O must be OH. Make sense? Boleh? So tak payah teka. Guna balik konsep alkane, alkene, alkana, alkina kamu. Kamu belajar BM ke dulu masa kat sekolah? Tak Alright, so alkane, alkene. You know alkane, alkene, right? So use that concept. H2N atau H2N tambah 2. Ada double bond atau tak ada double bond. So kita tengoklah oksigen tu ada double bond atau tak ada double bond. Okay? Dan antara yang saya nak bincang hari ni is aldehyde kamu. And I want to start off with aldehyde. So if I start off with aldehyde, I think the easiest aldehyde that I can have is my straight chain 5 carbon double bond OH. Setuju dengan yang ni? Okay. So the chain isomer saya tak nak start dengan ketone sebab saya rasa majority akan start dengan ketone. So saya nak start dengan aldehyde. So to get the chain isomer, I can make it shorter. From 5 carbon straight chain, I change it to 4 carbon. Di mana double bond O tak boleh berubah. Okay. Saya ada 1 carbon, the same O story. 1, 2, 3, 4. The extra carbon, 1 more carbon, letak kat mana? Pilihan yang ada? 2 or 3. Alright, Alia kata 2 or 3. Setuju? Alright, 2 or 3. So nak letak 2 atau 3? Ikutlah. Kita letak mana-mana. So saya letak 2 katakan. CH3. And then we are not done. Kita lengkapkan dengan hydrogen. Make sure you can count 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1 more. 1, 2. So 2 more. 1. So 3 more. Okay. 1, 2, 3, 4. Make sure boleh kira. Okay. Done. Chain isomer. Positional isomer juga. I want to make the restriction just now. I want to give you. I want the positional isomer of this. Okay, I want the positional isomer of this. Kenapa saya nak bagi positional isomer untuk dia? Saya nak guna sikit this one. For this one, can this thing have positional isomer? Before this, I give you position isomer, means positional kena ubah. Chain and functional group kena sama. Betul? And when I say the position ubah, did I say that the position is the position of functional group? No. The position can be the position of the functional group
or the branch. Okay. So for this one, yang pertama yang saya bulatkan hijau ni, for this one. Adakah betul kalau Miss Wong lukis positional isomer dia like this? Adakah diorang positional isomer? Tak, Kenapa tak, Alif? sebab dia jadi functional group isomer dah. Sebab dia akan jadi functional group isomer. Sebab dia adalah aldehyde. Nampak? Alright, aldehyde je yang susah, jangan risau. Okay, yang ni takkan jadi functional group isomer. Yang ni tak boleh jadi positional sebab dia akan jadi functional group isomer. So, untuk aldehyde, positional isomer, yang ni tak boleh ubah, yang ni kekal. So, kalau yang ni kekal, siapa yang boleh ubah? Remember just now Alia said, kalau CH3 nak masuk, kita boleh ada carbon 1, 2, 3, 4. CH3 boleh masuk carbon 2 atau carbon 3. Betul? So yang berubah sekarang bukan C double bond O sayang. Yang berubah sekarang adalah pacik ni. Double bond O kekal sebab dia kena kekal sebagai aldehyde. Yang berubah adalah CH3 yang pindah. Okay? Bila CH3 yang pindah, yang ni akan kurang hidrogen, yang ni akan tambah balik hidrogen. So saya nak kamu nampak, carbon CH3 duduk tadi carbon nombor 2. Sekarang duduk carbon nombor 3. Perasan ke sayang? Are we together still? The only problem arise in positional isomer for aldehyde. The only thing's problem in here is your C double bond O tak boleh ubah tempat. That is the problem. Betul? Siapa yang mula dengan keton dia senang. Keton dia boleh ubah tempat. Dia boleh duduk carbon nombor 2, dia boleh duduk carbon nombor 3. Betul? Sebab tu ramai akan buat dengan keton. Tapi what happen kalau soalan insist aldehyde? What happen soalan bagi aldehyde dan soalan minta positional? Bila soalan bagi aldehyde tapi minta positional, look for the branch. The branch is the one that moving. Is that clear? Boleh? Sebab dia kena kekal sebagai aldehyde. Boleh ya? Are we together still? Question? Alright, no? Alright. Functional group isomer senang. Functional group isomer, if I'm going to start the functional group isomer with the simplest thing ever, which is the straight chain 5 carbon, soalan bagi, atau kamu yang bagi, and the functional group isomer is only as simple as moving to sit at the center. Betul? Center mana saya tak kisah. Okay? Carbon nombor 2 boleh, carbon nombor 3 boleh, saya tak kisah. Tapi yang ni adalah aldehyde. Pacik ni kena jadi keton. Make sense? Alright, yang ni saya rasa tak ada isu sangat. Yang ni nampak jelas. Dan after all, after so many times you've been drawing, you realize that your number of hydrogen will remain to be 10. 5, 6, 9, 10. Tak kisah kamu lukis kat mana, dia tetap 10. 5, 5, 10. Nampak? Carbon, oksigen, saya rasa kamu akan check. Yang tu nombor kecil. Make sure you check your hydrogen. Okay. Question so far? So 3 different type of question. We have discussed 2. One more type of question is the type that in your question 2. The type in your question 2. Okay. Soalan question 2 adalah C4H10O and draw all possible structure. Dia ada perkataan draw all possible structure. Betul? And this is the type of question yang budak akan struggle sikit. So listen carefully and draw together. The first and foremost problem, big problem is, how do I know the all possible is how many? Betul? All possible berapa biji Miss Wong? 3, 4, 5, 6 berapa tu? Senang. Tengok markah yang dia bagi. Katakan kalau dia bagi 8 markah. Katakan sahaja dia bagi 8 markah.
Lepas tu dia minta satu pasang chain isomer, satu pasang positional, satu pasang functional. Kat bawah tu kan dia tanya identify the type of isomerism present. Dia tanya satu. So kat sini 3 markah lah. Atas dah 3 markah. So bawah akan tinggal 5 markah. Betul? Tengok markah. So 5 marks. Rasa-rasa all possible tu berapa? 5 lah, lebih kurang. Betul, 5 atau 6 sebab satu markah. Alright? So 5 atau 6 dia akan jadi macam tu. Nampak? So macam mana nak tahu all possible tu adalah berapa biji? Tengok markah yang soalan bagi. That's why every question we must give you marks. Boleh? And before you start, you need to identify dulu C4H10O. C4H10O is a CnH2n plus 2O. Single bond OH or double bond O. Single bond OH. Single bond OH. Ladies and gentlemen, there is one button that called mic. And press the mic and answer the stupid question. Apa ni kan? Memang. I want to mute my mic and start teaching. You know what? I'll do it. Yes, I won't do it because I'm a good teacher. Answer that stupid question then. Okay, how do we start? Always start with the isomer that we learn. Bila dia minta all possible isomer, masalah dia adalah budak keliru. Aku tak tahu yang mana aku dah lukis. Aku tak tahu yang mana aku tak lukis lagi. Betul? Alright. Dan dia akan wujud kadang-kadang budak lukis banyak gila tapi sebenarnya benda yang repeat. Dan kalau kamu jumpa pensyarah yang teruk perangai, kita akan tanda, katakan kita nak 5 structure je. Soalan tu ada possible 5 je. Kita akan tanda the first 5 on your paper only. Okay? So jangan ambil idea that, tak apa saya lukis banyak, nanti cikgu tu pilih. Jangan harap. Kita takkan pilih. We only choose the first 5 on your book. If 5 is the answer. Kalau 6 is the answer, we only choose the first 6. Apa-apa yang kamu bagi lebih, kita takkan tengok. So, tolong jangan teka. So, cara nak buat, I will start with the most basic. I will always start with the basic sebab tak pandai kan? And I agree that it's a OH. So, I put down the OH. Okay? And then, I put in the hydrogen lah. Macam biasa, I put down the hydrogen, H2. Calculate the hydrogen very correctly. That is my H2. That is my H2. That is my H3. I put down. Okay, make sure I got 10 hydrogen in total. So kira cukup 10. My first one. How do I move on to my second? Saya akan tengok, okay, I want to move on to the second by using chain isomer. Jangan bantai. Susun ikut chain isomer, positional isomer, and then last lukis functional. So kita bergerak kepada chain isomer dulu. Yang kedua yang saya akan lukis akan jadi chain isomer. Chain isomer from 4 carbon to 3. OH still duduk carbon nombor 1. Alright. Carbon 1, 2, 3. The one more duduk mana sayang? Carbon number 2. Carbon number 2. Center. Thank you. CH3. Okay. Carbon number 1. How many hydrogen left? 2. 2. Umi. Except Umi. Carbon number 2, how many hydrogen left? 1. Kita tunggu. 1. Thank you, honey. You finally find the mic. Carbon number 3. 3. Oh, thank God. You guys know where the mic is. So, that is how we move. Kita fikir chain isomer tu. Saya dah lukis yang paling basic, yang straight. Lepas tu move on to the chain. Alright, move on to the chain. Dan kita tengok ada tak lagi rantai yang boleh pendek? From 4 to become 3. Can I have from 3 to become 2? Boleh tak? No. No. Ingat tak saya cakap, kita tak boleh letak carbon kat carbon tepi. So, bila rantai adalah 2 carbon, dua carbon tu dikira sebagai carbon last. So, tak boleh lah. We cannot move already. So, when you cannot move for the chain isomer already, that means we are done for the chain isomer. Nampak? Then we move on to the positioner.
So kita dah ada 2 orang. So kita cari positional untuk setiap satu. So saya cari positional untuk, saya letak nombor ya, katakan Roman 1. That is my Roman 2. So teacher nak cari positional untuk Roman 1. Bila kita nak cari positional, kamu akan tanya balik diri kamu. Positional bermakna rantai akan sama panjang. OH ubah tempat. OH dari karbon 1, kita ubah jadi karbon 2. Okay. First carbon, how many hydrogen? 3. 3. Second carbon? 1. 1. 1. Thank you, Nabila. Carbon number 3. 2. 2. Carbon number 4. 3. 3. Oh, you guys know where the mic is, and finally I know you guys are not, your mouth working actually. All right. So that is my third structure on the screen. And kena sambung positional. Positional tak habis lagi. Check your positional. Can I still move? Can I still move the OH? No. Yes. Anis say yes. Alif Tak. say tak. Kenapa Alif? Sama Sebab dengan dia yang mana sama. Alif? Dengan yang nombor Dia 3 akan tu. sama dengan yang nombor 3. 1, 2, 1, 2. Nampak? So tak boleh. Bila dah tak boleh, tadi pun sama, dah tak boleh baru kita move on, betul? Sekarang dah tak boleh. Then only we look at the second structure punya positional. Baru kita tengok second structure punya positional. Sama. Positional means apa? Means rantai kena sama panjang. 3 carbon. CH3 tak boleh ubah sebab dia kena duduk carbon tengah. So OH boleh pindah tak? Alright, Lim say yes. So Lim, we move it. Lim, the 2 carbon left, how many hydrogen each? Dia tak jumpa mic. Forgot to open mic, sorry. Please, because you the never want to first- open your mic and say something. The first one is 3. The second one remain. Then the third one above the second one is 3A. Written already. Then the fourth one is also 3. Betul? You forgot. Because you never make it as your habit. That's why you forgot. I never forgot because it's always my habit. What's sake? Now you know. Finally. Where we are? Yes. Position. Betul? Next thing. Boleh pindah lagi? Boleh pindah lagi? Tak boleh dah. Nampak? So, setiap kali bila kamu buat, jangan lukis suka hati. Budak akan struggle soalan ni. When you decided to draw ikut suka akulah, sekejap saya lukis chain, sekejap saya lukis positional, sekejap saya tulis dari alkene jadi alkane, sekejap saya pindah jadi functional. Yang tu kamu akan pening. Alright? Yang tu kamu akan pening. So, move from the chain, lukis semua untuk rantai, dan selesai semua untuk rantai, kita lukis untuk positional. Positional dah selesai, baru kita masuk functional. Dan kamu hopefully takkan tinggal. Alright, hopefully kamu takkan tinggal. Move on to functional group isomer. Functional group isomer macam biasa. Alcohol, the functional group isomer is your ether. How should an ether look like? What is the arrangement to prove that it's an ether? O duduk tengah. Sorry, Umi? O duduk tengah. O duduk tengah. Yang ni pun O duduk tengah. I mean O antara duduk tengah. C, O, C. Alright. Ether adalah COC. Betul? Okay, that is ether. So, kita lukis ether. So, yang kelima, ether pertama yang Miss Wong akan lukis, macam biasa, kita letak dia karbon pertama. Okay, tak payah pening, letak karbon pertama. Alright. So, first carbon, how many H? 3. 3. Second carbon? 2. 2. Kecuali Umi? 2. 2. Aina?
3. Carbon 4, 3. Oh, you got voice, man. You got voice. Wow. Next. Okay. Sama, kita dah ada functional group. Ulang balik proses tadi. Kita dah dapat functional group yang pertama. Cari balik chain untuk dia. Kan? Kita nak buat kan? So, ulang balik. Okay, chain isomer. Tapi chain isomer bukan untuk alkohol. Chain isomer untuk ether. Alright, buat chain isomer untuk ether. So, chain isomer untuk ether, COC kena duduk karbon pertama. Saya ada 4 karbon. Saya dah susun 3. Daripada 4, saya jadikan dia 3. So, satu lagi boleh duduk di mana? Aina? Carbon number 2. Carbon number 2. Masuk, duduk kat sini. Alright. Dan kita lengkapkan. And then you realize you have another chain isomer tetapi antara ether. Do you realize that? Nampak flow dia? Alright. Dan yang ni agak obvious. We cannot make it shorter to 2 dah. Macam yang kita dah cakap tadi, you cannot have a shorter than 3. Rantai kamu paling pendek kena 3 kalau kamu ada cabang. Kalau kamu ada branch. Okay. So dah tak ada chain. Kita bergerak pula kepada positioner. So positioner pula untuk dia. Positioner untuk dia macam mana? Tadi karbon pertama pegang O. Sekarang karbon kedua pegang O. Betul? Lepas tu ada 4 karbon. Sambunglah rantai straight chain. Alright, rantai straight chain. Lengkapkan hidrogen. Jangan tinggalkan karbon kamu tak pakai baju. Bagi baju kat dia. Kesian kat dia sejuk. Alright, malu kat dia. So bagi baju. Bagi hidrogen yang betul. So hidrogen kamu akan cukup 10. Alright, 3, 2, 2, 3. That is your another structure. Can you still move your oxygen? You can. But is that needed to still move your oxygen? No, why not? Lau, why not? I see. You cannot handle the mic. Why not, Miss Lau? We cannot hear you. Your mic is broken. Ifan, boleh ke tak boleh? Tak boleh. Kenapa tak boleh, Ifan? Sama dengan yang mana? Macam nombor 5. Dia akan sama macam nombor 5. Oksigen Nombor duduk 5. karbon 1, 2. Oksigen duduk karbon 1, 2. Nampak? So position tak ada done. Okay. So over here, next, this one pun sama. Kita check position dia. Alright, kita check position dia. Kalau position bermakna, sekarang karbon 1 pegang. So sekarang saya nak jadi karbon 2 pegang. Boleh tak? Boleh tak? Hani? Tak. Kan? Nampak tak sama Hani? Up. Alright. Sama kan? Dia akan sama. 1, 2, 1, 2. Nampak? So tak boleh. Kalau tak boleh, tak payah proceed. Kalau tak boleh, tak payah proceed. Contoh je. Tak payah. So, you are done for the chain isomer, the positional isomer. Kamu tak perlu buat dah functional group isomer sekali lagi. That's it. You are done. And over here, you have 7 structure. You have 7 marks. Soalan ni keluar 10 markah dalam final. Alright, kamu lukis soalan ni 10 markah. Kenapa saya kata 10 markah? Because 7 marks over here, you got 7 marks over here. And 3 more marks adalah, when you answer this type of question, soalan minta chain, positional and functional group isomer, sayang, satu je saya minta. Tolong jangan lukis balik. Redraw is the stupidest thing that you want to do. Don't redraw. Bila kamu lukis balik lah, kamu start nak tinggal carbon, nak tinggal hydrogen, semua benda hang nak tinggal. So apa yang kita akan buat? Nampak tak teacher bagi nombor kat dia? Tak
suka Roman 1, 2, 3. Tak pandai lah teacher nak guna Roman ni. A, B, C, D, E, F, G. I'm happy. Alright. Tak pandai A, B, C, D. Kat sekolah rendah tak habis belajar. Boleh tulis nama kamu? Alright. Lim Ting Jun. L, I, M, T, I. Guna. All the alphabet. Any alphabet, any label, I don't mind. Don't use your name where it looks stupid. Alright. So, Roman 1, Roman 2, Roman 3 or Roman whatsoever ataupun P, Q, R, S, T, U, V semua tu boleh guna label. Dan apa yang kita akan buat adalah kita hanya akan bagi jawapan guna label. Chain isomer 1 and 2. Satu markah. Nampak? Alright. Chain isomer yang lain? Any other chain isomer? Any other option? 5 dengan 7. 5 dengan 7. 5 and 7. Also your chain isomer. 5 dan 7. 3 dan 4. Sat, 5 dan 7. 5 dan 4. Sat, 5 dan 6. 5 dan 6. This one is the chain. And tadi saya dengar apa? 3 dan 4. Ya. 3 dan 4 bukan chain isomer. Ya. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 dan 4. 3 dan 4. And 4. So that is how we give the answer. Dalam exam tak payah bagi semua. Bagi yang kamu paling confident. Soalan minta satu je kan? Bagi satu je lah. And choose the one that you're 100% confident is the correct pair. Bagi yang tu. Okay? Kat sini saya bagi semua sebab saya nak mengajar je. Positional. Any pair? Which one is your positional isomer? 5 dengan 7. 5 dengan 7. 5 and 7. Yes. 2 dan 3. Sekali lagi. 2 dan 3. 2 dan 3. Boleh. 2 dan 3. Boleh, tapi biasanya kita akan pilih yang rantai sama lah. Alright. Kalau kalau 2, siapa pasangan positioner dia sebenarnya? Kalau 2, 4. Yes, better. Okay. Ada banyak sayang. Ada lagi. Kita ada 1 and 3. Betul? Alright. Pun boleh. Nampak? That is your positioner. Alright. Functional group isomer lagi senang. Functional group isomer dengan jujur, mana-mana satu daripada 1, 2, 3, 4 dengan mana-mana satu daripada 5, 6, 7 pun kita terima. Okay? Pun kita terima. Okay? Makes sense? Alright. So, do not redraw. First and foremost, do not redraw. Okay? Never redraw. Use label. Dengan syarat, on that structure, label betul-betul dia adalah nombor berapa, dia adalah nombor berapa, dia adalah nombor berapa. Label. Okay? Label, and then hanya guna label tu untuk menjawab soalan pasangan. P and Q, S and T pun kita terima. Tak semestinya Roman 1, 2, 3. Boleh? Okay? And make sure when the question asks for the all possible, when the question asks for the all possible, your only reference adalah markah di hujung tu. How many marks equals to how many structure that you have. Boleh? And jangan lukis ikut suka hati hang, ikut tangan aku nak lukis positional side, lepas tu aku lukis chain isomer side, lepas tu aku lompat pergi functional group isomer side, lepas tu saya patah balik. Jangan buat macam tu. Move from chain, dah selesai, lepas tu lukis positional untuk setiap yang kamu ada, lepas tu lukis functional, and so on. Alright? Jangan tembak. Alright? So that is how we draw the constitutional isomer. Ada masalah? So got 3 type of question. The first one is the easiest. They give you nothing, you draw the pair on your own. Kamu lukis pasangan kamu. Yang tu saya rasa paling senang because you have no restriction. You draw. The second one, they give you half of the pair. Sepasang tapi dia dah bagi satu. So kamu kena cari pasangan dia siapa. Depends on the isomer. Another type of question adalah they give you nothing but you need to draw all the possible arrangement.
Kamu kena susun, and then kamu cari pasangan dia. Make sense? Alright? And I love this question. Alang-alang nak buat, kenapa nak buat soalan yang 3 markah? Baik buat soalan yang 10 markah tapi guna teknik yang sama. Betul? I love this question. Okay? Jangan risau soalan kalau dia keluar all possible isomer, dia takkan keluar all possible yang merapu-rapu. Dia takkan keluar sampai all possible tu sampai 15, 12, tak ada. Ni pun paling banyak dah. Ni pun paling banyak dah. So jangan risau. Okay? Dia takkan keluar yang merapu sangat. Alright? So, we are done with the constitutional. Cuba lukis yang lain. Saya nak masuk kepada stereo. Okay, a bit of stereo. Saya nak ajar dulu so that you can do your exercise. And then on Friday, we can discuss the question that you cannot do. Okay, cuba buat dulu. So, stereo have 2 types. Your cis-trans isomer and enantiomers. Okay, 2 types and we are going to learn both. And before I move on, they are also isomer. Therefore, they must also coming in the form of pair. Dia kena datang sepasang, jawapan kamu adalah sepasang. As always, because it's isomer. Cis-trans isomer, there are 2 requirements. There are 2 requirements for you to have the cis-trans isomer. The first requirement adalah restricted rotation. Sebelum saya move on, apa maksud restricted rotation? Restricted rotation means you cannot rotate. You cannot rotate. Okay, itu maksud restricted rotation. And kita ada 2 orang yang takkan rotate. Satu adalah C double bond C. Saya nak tambah sikit dalam nota saya. C double bond C on straight chain. Okay. Bila C double bond C adalah straight chain punya. Another one that cannot rotate is your C single bond C but in the cyclic. Okay. Dan apa maksud cannot rotate? Bila dia ada double bond, dia pegang macam ni. You cannot change. Kalau Miss Wong ada pegang something kat atas, orang yang duduk atas kena kekal duduk atas sebab saya tak boleh pusing macam ni. Alright, sebab saya ada halang, saya restricted. Alright, tapi kalau single bond dalam straight chain, saya boleh pusing. Betul? Saya boleh pusing, tak ada isu. So apa yang kita nak buat sekarang adalah kita tak nak bagi benda tu pusing. Itu yang kita nak buat. So ada 2 keadaan benda tu tak boleh pusing. C double bond C in a straight chain, C single bond C in a cyclic. Okay? And then, ni kena tengok betul-betul. Each carbon on the restricted rotation must have 2 different group attached. Apa maksud benda ni? Okay, apa maksud benda ni? Tengok sikit . That is my C double bond C. Okay. The 2 different group I meant adalah 2 different group on each carbon. I started the word with each carbon. Carbon ini kena ada 2 kumpulan yang berbeza. Contoh, let's say hydrogen OH. Alright, hydrogen OH. Nampak tak? Dia pegang 2 kumpulan yang berbeza. Setuju? And then bila saya nak move on tengok carbon sebelah. Kita tutup dia dah. Kita tak payah compare dia. Carbon sebelah pun ada 2 grup. Dan carbon sebelah 2 grup ni pun sama. Dia kena pegang 2 kumpulan yang berbeza. Dia boleh jadi H. Kat sini boleh jadi CH3. Okay. Ataupun boleh jadi OH. Masih adalah 2 kumpulan yang berbeza. Nampak tak? 1 kumpulan, 2 kumpulan. Kita tutup sebelah tau. Sayang, kita tutup orang sebelah. Kita bukan compare orang sebelah. Kita compare carbon ini kena pegang 2 kumpulan yang berbeza. That's it. Tak payah compare dengan orang sebelah. Faham? I am asking for 2 different group. Betul? Did I say 4 different group? No. Saya tak cakap 4 different group. Dia tak perlu berbeza dengan orang sebelah. Dia hanya perlu berbeza dengan orang atas dan bawah. Faham? Alright. Dengan kata lain, this one kita boleh ada. Yang tak boleh ada is like this. Katakan saya ada H, saya ada CH3.
Yang tak boleh wujud cis-trans adalah contoh like this. Sebelah ni, carbon ini ada dua kumpulan. Okay, take, proceed. Carbon sebelah pula ada satu yang sama. So, dia tak boleh proceed. Dan dia tak boleh ada cis-trans. Faham? Okay, nampak sikit dah yang tak boleh? So, ingat ya, I'm asking for 2 different group. I did not ask for 4 different group. Tak payah compare dengan orang sebelah. Faham? Okay. Dan remember I said they must be in 3D. Remember I say stereo isomer is 3D. Remember that? Okay. Apa maksud 3D? 3D means your C double bond C, bila kamu lukis, kamu wajib lukis dalam bentuk ekor ikan. Bahasa pasar dia ekor ikan lah. Bahasa sebenar dia adalah trigonal planar. Can you see the trigonal planar? Remember trigonal planar? Yes. Alright, trigonal planar. That is the 3D. That's why, warning siap-siap. Lukisan yang kita tak terima. This one, salah. Alright, siapa yang lukis atas dan juga kiri kanan, kita tak terima. Oh my god, my PowerPoint. Kenapa PowerPoint selalu akan hang ya? What's wrong with the laptop? Too full? Why? Alright. Kalau yang ni, kalau apa lagi? Tak ada dah. Okay. Dua ni kita tak terima. Kita hanya terima the one in this shape. Okay. Boleh? So, cara kita nak jawab, bagi contoh satulah, a very quick example. Let's say I have a CH3, CH, double bond CH, CH2, CH3. One example and a tough one. Jahat. Can we move on? Okay. Keluar soalan, macam mana nak buat? Bila dalam exam keluar soalan, tak payah kembang semua benda. Bila kamu start kembang semua benda, kamu pening. The question asking for cis-trans. And since the question asking for Cistrans Isomer, you know we are only looking at this part. Betul? So, kita hanya perlu kembangkan carbon double bond. Kembangkan sahaja dulu, tak payah buat apa. Kenapa Miss Wong suruh kembangkan? Because I want you to see the 4 group. Okay, the 2 group. Make sure adalah 2 kumpulan yang berbeza. 1 kumpulan, 2 kumpulan yang berbeza. Take. Boleh proceed. Satu lagi orang adalah dia pegang hidrogen dan dia sambung dengan CH2, CH, CH3, CH3. And I hope you can see that diorang pun pegang 2 kumpulan yang berbeza. Nampak? And then kita proceed. Contoh benda ni, kembangkan benda ni sedikit. You only spend, saya masih cakap dan saya lukis, saya cakap, saya lukis. I use less than 1 minute. If you are doing this without talking, you can do it without 10 seconds. You get this and then you draw your cis-trans. And when you draw your cis-trans, ladies and gentlemen, letak bentuk lulu. Letak bentuk lulu. Lukis bentuk lulu. Dah lukis bentuk, baru kita letakkan kumpulan dia. Hydrogen, CH3. Okay. And then sambung, hydrogen. Okay, yang ni tengok sikit. Pandang depan sikit. 1 second. This is a bond that connect this carbon with a CH2. This is the orange color bond. Therefore, bila kamu salin balik, budak selalu jadi problem salin balik tu, akan ada manusia yang salin balik macam ni.
Betul atau salah? Salah. Salah, sebab ikatan tu bukan terikat pada CH3. Ikatan itu adalah terikat pada CH2. Tolong tengok betul-betul. Bila saya kata salin balik je, saya maksudkan salin dengan susunan yang betul. Faham? Bukan salin ikut suka hati aku. Tak. Salin ikut susunan yang betul. Okay? Please. And next question. Cis or trans? Cis or trans? Cis. Why cis? Why cis? Yes. Cis isomer, yes, betul. Why? That alternate. Hidrogen dua-dua duduk atas. Same side. Okay. Dan remember isomer always a pair. Pasangannya tak ada lagi. We want to draw the trans, betul? Sama, C double bond C, I will always ask my student to draw the shape first so that you can get the shape right. Sebab the moment saya nampak shape tu salah, kita tak tanda dah. The moment saya nampak kamu bagi jawapan macam ni, sayang, kita tak tengok dah. Kita pangkal terus. Alright? Kita takkan tanda dah. So get the shape right. Make sure dia dalam 3D. And then, sayang, tips a bit. Kita ada dua side, kiri kanan. Perasan tak yang bahagian kanan tu kumpulan dia besar? Kumpulan yang besar, jangan ubah. My tips for you adalah, jangan kalut and only change the one that having smaller group. Big group remain. Sebab big group kamu nak pindah, kamu pening. Kamu kena pening sekali lagi. So big group remain, kita hanya pindah small group. Nampak? Kita tak semestinya pindah kiri atau kanan. My tips for you, pindah kumpulan yang kecil. Kumpulan yang besar, bahagian yang ada kumpulan besar kekal. Then it's easier. And right now, I have my hydrogen on the opposite side. Betul? My hydrogen on the opposite side, cis or trans? Trans. Trans. Kita akan ada trans isomer. Jangan lupa untuk label. Alright, jangan lupa untuk label. Kalau tak ada label, alright, kalau kamu tak ada label, kamu lupa nak label. Biasa cistrans isu dia adalah kamu boleh lukis, tak ada masalah. Isu dia dua je. Kamu salah kat ikatan, kamu salin sungguh-sungguh, hang salin betul-betul ikut hang tak tengok dah apa benda. Yang tu satu. Yang kedua, kamu tak label. Kalau kamu tak label, kamu bagi jawapan macam ni. Kamu rasa saya bagi markah tak? Saya tak tahu siapa cis, siapa trans. Saya takkan bagi markah. Sama juga dengan positional isomer, chain isomer tadi. Bayangkan kamu dah bagi nama. Kamu bagi pasangan. Kamu bagi pasangan. Tapi kamu tak label pasangan yang kamu bagi tu chain isomer. Saya bagi markah tak? Same thing. Saya takkan bagi markah. Nampak? Kamu kena label jawapan kamu. Pasangan tu sekarang siapa punya. So, make sure you label. Please make sure you label. Sangat rugi bila kamu dah jawab tapi kamu tak label and kamu tak boleh dapat markah. Okay? Alright. Next. Boleh ya? Cuba buat latihan. Next. When you have a cyclic. Next is when you have a cyclic. We have two conditions for cis-trans. Satu, carbon-carbon double bond. Satu adalah cyclic. Let's say I want to use this cyclic. Okay? So if I want to use this class cyclic, let's say I put in a Br over here. I put in a CH3 over here. Okay? The requirement ada dua. Satu adalah C single bond in cyclic. Satu lagi adalah each carbon has two different group attached. Betul. So bila cyclic, isu kat cyclic adalah kamu banyak carbon. Carbon mana yang kita nak tengok Miss Wong? Banyak yang carbon. Sayang, carbon yang tak pegang apa tu tak payah tengok dah. Betul. Sebab apa tak payah tengok? Sebab dia pegang dua hidrogen. Mana ada two different group? Nampak? Tak payah tengok. Ni tak payah tengok. Sebab dia pegang kumpulan yang sama, hidrogen. So the one yang kita akan tengok is this guy.
This one, because dia pegang CH3 and satu lagi adalah hydrogen. This one, dia pegang Br and satu lagi adalah hydrogen. And I hope at this moment, you realize the two different group. One group, two different. Okay. One group, two different. Okay. Nampak? Saya bagi susunan macam ni sebab dalam nota saya rasa saya bagi dalam diamond. Betul? Lepas tu saya lukis macam ni kan? Betul tak? Dalam nota saya. Tapi sekarang, bila dia tak bagi diamond, katakan untuk soalan segi 4 macam ni, nak lukis macam mana? Tak payah lukis diamond pun tak apa. Still boleh lukis macam ni. Alright? Tapi kita kena make sure line dia adalah selari. Dia bukan kena straight 180 degree. Dia kena selari. So, kalau dia tak boleh straight macam ni, dia selari baring lah. Nampak? Alright? Kalau dia tak boleh straight 180 degree, dia still 180 degree tapi dia baring lah. Alright, to the left or to the right, it doesn't really matter. Okay? So, bila ada structure bulatan ring yang kamu tak boleh lukis straight line, kamu buat macam ni. That is my Br. That is my H. That is my CH3. That is my H. Do you realize your H is on the same side? So that is your cis or trans? Cis. Cis. Alright? Cis. Saya tak minat sangat cara ni, jujur. Saya minat yang cara 3D. Yang saya akan ajar side lagi ni. So same thing, kita akan lukis. Satu side sahaja pindah. Satu kumpulan sahaja pindah. Kalau atas kekal, bawah kita terbalikkan. Jangan pindah semua benda. Alright, that will be your trans. Betul? Alright, trans isomer. And I hope you faham maksud saya, dia kena straight. Dia tak boleh bertembung. Okay? And I prefer this method. Yang ni betul. I prefer this. Tengok yang ni. I prefer using 3D. I prefer using wedges. I prefer using dashes. Wedges bermakna is out of the plane. Keluar daripada SATA. Dashes means behind the plane. Duduk di belakang SATA. Okay? Kenapa saya suka cara ni? Sebab saya nak bincang carbon ni. So pada carbon yang saya nak bincang, saya pun letaklah wedges satu. Alright? Duk cakap wedges, lapar pula aku. Alright, kita letak wedges satu. Tak makan lagi weh, kelas pagi penuh. Macam kamulah kelas penuh kan. So saya akan letak yang ni. And you know what's the best thing? Nampak tak dashes, wedges. Kan? Kalau teacher letak BR kat sini, H kat sini, dan saya nak letak cis, saya nak lukis cis. H duduk pada dashes. Nampak tak? Dashes pegang H, dashes pegang H. That is my cis. Dan untuk lukisannya ni, saya tak payah tengok dah. 180 ke, line saya nak lukis mana ke, saya tak payah dah. Saya hanya perlu tengok carbon mana yang saya nak bincang, carbon mana yang saya nak bincang. Saya letak satu wedges, letak satu dashes, satu wedges, satu dashes, letak je. Dan kalau teacher nak pindahkan dia jadi trans, sama, kita letak wedges satu. Alright, kita letak dashes pada carbon yang kita nak bincang, yang carbon yang memegang something tu. Alright. Dan saya nak jadikan dia trans. So BR dengan H. Tukar je lah. H jangan duduk kat dashes. H duduk kat wedges pula. CH3. Nampak? H. Saya tak tahulah. Bila saya jadi student, saya memang suka cara ni. Masa saya matrik, cikgu saya tak ajar cara ni tau. Saya belajar cara ni masa kat degree. Lepas tu saya duk rasa, kenapa cikgu saya tak ajar dulu? Senang kot. Sebab kamu akan ada cyclic yang kamu tak boleh nak lukis straight line. Betul? Alright, especially kalau kamu start jumpa cyclic like this. Kamu akan ada isu, oh my god, line aku nak letak mana? Betul? Alright, bayangkan sekarang, bayangkan saya bagi contoh yang ni je, BR duduk sini. Hang tengok, straight line hang nak letak macam mana? Betul? Straight line hang kena fikir pula, straight line aku nak letak macam mana? Tak boleh letak straight. Sebab tak jumpa sentuh line, betul? Dia tak boleh sentuh ring tu. So kamu kena fikir pula, aku nak letak macam mana? Tak boleh letak exactly like this sebab nanti sentuh. Kamu kena letak sengit sikit pula.
Kena tak sengit sikit pula. Pening. Bazir masa pula nak fikir lain. Baik, aku dah tahu, okay, ni carbon aku nak bincang, ni carbon aku nak bincang. Aku letak je lah wedges 1, dashes 1. Betul? Senang. Alright? Dua-dua cara kita terima. Mana-mana cara yang kamu suka. Dua-dua cara kita kira sebagai 3D. Tapi kalau kamu tanya saya, I prefer cara bawah. Sebab kamu tak payah fikir sangat. Okay? Kamu hanya perlu guna wedges, dashes, you're done. Boleh nampak tak? Okay? That is your cis-trans. Dalam soalan tutorial kamu, soalan 3, soalan 4, okay? Ada banyak kamu kena lukis, 4 tak ya? 3 lah. 3 kamu kena lukis. So, lukis betul-betul. Make sure ikatan kamu sambung betul-betul. Ada structure yang tak boleh bincang, tak boleh buat, bagi tahu. Okay? Ada structure yang tak boleh buat, bagi tahu. And ada physical property sikit kena bincang, kena explain. Kita akan bincang hari Jumaat. Dan hari Jumaat juga saya akan bagi assignment. Ingatkan saya kalau saya tak bagi, dan make sure remind me. Okay? Boleh? Hari Jumaat kita akan habiskan sampai 4.4. Kita akan bincang state enantiomers. Kita akan masuk 4.4 sikit dan kita akan habis. So mungkin panjang sikit lah kelas tu. Okay? Boleh? Alright? Alright, kalau tak ada apa, I think that's it for today. And I'll see you on Wednesday. I'll see you on Friday. Today is Wednesday. Have a good day. Have a good day. Thank you, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss.